Okay, sekarang kita bersama dengan sekumpulan remaja yang sedang buat kolam sempena menyambut hari Deepavali. Mereka ni bukanlah daripada keturunan India, tapi atas semangat nak sambut bersama mereka buat. Kita tengoklah apa mereka buat. Air ya air. Dek, mana dek? Semua dek? Mana dek? Semua dek rumah. 1, 2, 3. Okay, ini dia kolam yang mereka buat. Hai. Hai. Ke mana? So far so good. Mastermind Puan Rosmaini. Hey. Ingat tadi remaja. Bocor rahsia. Wow, berapa jam dah buat ni? Dari pukul 3. Dari jam 3, sekarang jam 5. Baru 2 jam. Dari jam 3 draft. Oh, dia spontan. Apa sebenarnya tema motif ni? Apa tema? Apa tema? Perpaduan. Perpaduan. Silaturahim. Kita tengok macam mana mereka tengah buat kolam ni. Walaupun rata-rata mereka ni Melayu, Iban, Bidayuh. Sebab dekat Sarawak ni India kurang sikit populasi. Jadi diorang ni toronglah buat untuk memeriahkan sambutan Deepavali. Oh, this is medic student from Unimas. You Indian? India? Ah, no, Malay. Oh, Malay. Oh. Selangor. Selangor. Okay. First year student. First year student. Benda ni buat dari beras. Yang ini kita akan letakkan di pintu masuk pusat khidmat maklumat pelajar. Ini beras yang digunakan yang telah diletak warna-warni. Lagi bahan-bahan. Merukuh pun dah ready. Biasanya kita akan agihkan murku ni kepada pelajar-pelajar ataupun pengunjung-pengunjung. Kita akan pack kecil-kecil dan akan kita agihkan. Ini semua ada, lilin semua ada. Sausnya.